Aisyah, Aisyah buat macam ni, Aisyah. Jangan mari kena phone, Aisyah. Laju. Saya tak nak jalan. Laju. Bagus, lagi. Kontrol, tangan kat bawah. Okey, pergi. Jalan sana, Aisyah. Aisyah patah balik sana. Jalan. Straight. Jalan straight. Aisyah. Okey, buka. Nampak tak? Tengok sekali ni saya tunjuk. Lepas ni saya nak macam ni. Awak pergi kiri kanan ni. Kaki kiri awak ni. Awak lunges. Lunges tau awak.